Okey, settle. Ini pun sama, kita pilih anjing. Okey, di bahagian ni berkemungkinan ini ada ini, ini. Okey, di bahagian ni kita klik. Okey, yang ni kita pilih apa yang tak ada di bahagian ni. Okey, anjing. Okey, di bahagian ni pula yang tak ada adalah katak. Okey, dah settle. Welcome back. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dollar, channel yang sering review aplikasi buat duit, tak chain goyo le, tak ataupun top up percuma. Di video kali ini guys, saya ada nak tunjukkan aplikasi baru. Sebelum tu jangan lupa subscribe terlebih dahulu. Oke, kalau korang lihat aplikasi yang baru saja saya download kemarin, saya dah try bermain beberapa level, yaitu Crazy Sudoku. Yang mana di dalam aplikasi ini guys, kita boleh dapatkan duit Tashen Go e-wallet. Kita sudah masuk di dalam aplikasi Crazy Sudoku ni. Terlebih dahulu, bagi kita yang pengguna baru, sesiapa yang sudah download aplikasi ini, korang kena register terlebih dahulu. Lepas dari register, dia akan muncullah halaman macam ni. Korang punya profile dan ada level lah di bahagian ni. Level ni nanti saya terangkan. Jadi langkah yang pertama untuk korang dapatkan RM15 pertama korang, yaitu korang boleh pergi di bahagian ni guys. Klik di bahagian ni. Okey, di sini korang masukkan kod yang terpampang sekarang di dalam skrin ni, korang akan dapatkan RM15 secara percuma. Okey, RM15 ni adalah duit hijau yang kita boleh keluarkan nanti ke dalam Tashen Go e-wallet. Kod di bahagian ni hanya sekali saja korang boleh masukkan. Korang tak boleh masukkan banyak kali. Korang boleh baca di bahagian syarat pertama, untuk setiap pengguna hanya boleh masukkan sekali. Apabila korang masukkan kod di bahagian ni, korang boleh baca yang kedua, yang mana kod tersebut merupakan kod saya. Jadi kalau korang masukkan, kita akan menjadi rakan lah, otomatik di dalam aplikasi ini. Dan yang ketiga, korang jangan gunakan apa-apa aplikasi untuk menipulah ataupun dapatkan duit dengan cepat. Korang bermain sahaja macam biasa di dalam aplikasi ini. Jadi masukkan kod di bahagian ni untuk dapatkan RM15. Itu yang pertama. Jadi guys, sebelum saya lanjut ke dalam pembahasan cara bermain game di dalam aplikasi ini, korang perlu tahu ada dua. Yang pertama untuk gold coin di bahagian ni, yang kedua ada duit hijau. Untuk duit hijau, di bahagian ni korang boleh keluarkan RM200 lah ke dalam Tashen Go e-wallet korang. Kalau kita baca di bahagian bawah ni, syarat-syaratnya, korang boleh keluarkan duit tersebut dengan menggunakan korang punya account lah, nombor telefon, dan mereka akan proses dalam masa 7 hari. Dan korang boleh keluarkan banyak kalilah, yang mana satu hari satu kali korang boleh keluarkan RM200 di bahagian ni, asalkan korang ada baki yang mencukupi nanti kalau korang nak keluarkan duit ini. Jadi kumpulkan saja RM200 barulah korang keluarkan ke dalam Tashen Go e-wallet. Ini yang pertamalah duit hijau. Duit hijau tadi saya sudah terangkan, untuk dapatkan RM15 pertama korang, korang boleh masukkan kod di bahagian ni. Yang kedua adalah gold coin. Bahagian ni saya dah dapatkan 570 koin bersamaan dengan RM1.13. Yang paling penting adalah korang naikkan korang punya level di dalam aplikasi ini. Kalau macam saya sekarang, saya baru level 2. Jadi untuk pengeluaran duit ni, lagi tinggi level korang, lagi tinggilah withdrawal ratio yang korang akan dapatkan. Sebagai contoh, untuk level 1 hingga 15, withdrawal ratio kita adalah 1%. Jadi korang akan dapatkan nilai di bahagian ni. Jadi sebagai contoh, nilai yang saya ada di bahagian ni RM1.13. Kalau saya dah capai level 100, so semua duit yang saya akan dapatkan di bahagian ni akan masuk ke dalam Tashen Go e-wallet saya. Jadi yang paling penting adalah withdrawal ratio kita di bahagian ni. Lagi tinggi peratusnya, lagi banyaklah duit yang kita akan dapatkan. Dengan syarat korang kena naikkan level di bahagian ni lah sehingga level 100. Duit ini pun sama, korang boleh keluarkan ke dalam Tashen Go e-wallet korang. Jadi sekarang, cara bermain di dalam aplikasi ini guys, mudah sahaja.
kita boleh kembali ke halaman utama. Korang boleh perasan di bahagian atas ni ada level 3. Level ini adalah level yang kita ada di bahagian profile ni. Jadi guys, level ini akan kita boleh lihatlah di bahagian ni. Inilah fungsi level untuk dapatkan withdrawal ratio. Cara naikkan level mudah saja. Korang boleh bermain di bahagian ni. Sekarang saya dah level 12 untuk game di bahagian ni. Kalau korang tahu bermain game Sudoku, macam itulah caranya. Yang mana di sini akan ada 4 haiwan. Yang pertama anjing, katak, yang ni rabbit, dan yang ni tak tahu binatang apa yang warna biru ni. So korang perhatikan di bahagian ni guys. Satu barisan melintang, satu barisan menegak. Jadi kita ambil yang menegak terlebih dahulu. Dan pastikan masa di bahagian ni korang lihat. Kalau masa ni habis, korang tak selesaikan game di bahagian ni, korang kena ulang lah level 12 ni. Okay guys, saya ulang. Tadi habis masa pula. Okay, di bahagian ni menegak, apa yang tak ada kita masukkan. Rabbit. Okay, settle. Di bahagian ni pun sama. Rabbit. Okay, yang ni kalau kita lihat yang tak settle, anjing, menegak. Okay, kita buat yang melintang lagi. Yang tak ada di bahagian ni pun sama, anjing. Okay, yang last di bahagian ni yang tak ada, ni, rabbit. Okay, otomatik kita dah settle untuk level yang ini. So, korang akan dapatkan jumlah koin di bahagian ni. Nak gandakan koin ni senang sahaja guys. Korang klik di bahagian coins double. Okay, dia akan bertambah di bahagian ni guys. So, korang bermain game untuk tingkatkan korang punya level di bahagian ni. Sama juga, main lagi. Okay, di bahagian ni korang isilah yang tak ada haiwan ni. Okay, bukan salah. Okay, ini. Ini. Kalau korang salah klik guys, masa korang akan ditolak di bahagian ni. Pastikan korang pilih yang betul. Okay, di macam ni kita pilih ni. Okay, settle. Macam ni kita pilih yang ni. Okay, settle. Ini pun sama, kita pilih anjing. Okay, di bahagian ni berkemungkinan ini ada ini, ini. Okay, di bahagian ni kita klik. Okay, yang ni kita pilih apa nih yang tak ada di bahagian ni. Okay, anjing. Okay, di bahagian ni pula yang tak ada adalah katak. Okay, dah settle untuk level ini. Kalau korang nak gandakan di bahagian ni guys, korang boleh klik di bahagian ni. Kalau korang klik next, korang cuma akan dapatkan 80 coins. Saya klik saja next. Okay, otomatik level di dalam aplikasi ini saya dah capai level 3. So, saya akan dapatkan 1000 coins. Untuk claim ganjaran di bahagian ni, korang klik claim now. Nanti akan muncul satu video guys. Macam biasa, lihat video ni sampai habis. Video dah habis, kita exit sahaja guys. Okay, otomatik kita akan dapatkan 1000 coin. Dan sekarang saya dah ada RM3.50. Kita exit sahaja. Jadi, kalau kita kembali lagi guys, exit. Okay, di bahagian ni kita teruskanlah hingga level seterusnya. Level 4, level 5, level 6, hinggalah level 100. Jadi apabila korang level 100 nanti, automatic withdrawal ratio korang 100%. Jadi kalau korang ada RM800 di bahagian ni guys, RM800 lah yang korang akan dapatkan disebabkan korang dah capai level 100. Bermaksud withdrawal ratio kita dah maksimum 100%. Cara untuk dapatkan duit yang kedua adalah duit hijau guys. Di bahagian ni, duit hijau. Macam mana kita nak dapatkan untuk cukupkan RM200 ni untuk kita keluarkan ke dalam Touch and Go e-wallet? Senang sahaja. Yang pertama tadi, korang boleh buat untuk tugasan masukkan kod di bahagian ni. Yang kedua, korang boleh klik di bahagian challenge. Korang klik masuk. Okay, korang lihat dulu ni video sampai habis. Setelah tu guys, di bahagian ni akan muncullah satu game yang korang kena mainkan. Dan kalau korang perasan di atas ni ada RM12, korang kena lengkapkan sehingga level 20. Sebagai contoh, kita selesaikan dulu yang ni. Oke, okay, di bahagian ni anjing tiada, di bahagian ni pun sama anjing tiada, di bahagian ni rabbit, di bahagian ni anjing, di bahagian ni pula yang tiada rabbit. Jadi otomatik korang akan settle untuk level yang pertama. Korang juga boleh claim lah jumlah koin di bahagian ni.
So korang kena lengkapkan sehingga 20 level game di bahagian ni. Kalau korang nak dapatkan 60 koin ni, korang kena klik claim. Kalau korang klik next, korang tak akan dapatkan koin di bahagian ni, guys. Sebagai contoh, kalau saya klik next, korang cuma teruskan game ni, tapi korang tak akan dapatkan 60 koin tersebut. Kalau korang klik tadi yang lihat video, korang akan dapatkan koin dan korang boleh teruskanlah korang punya game di bahagian ni. Caranya senang saja. Korang lengkapkan sahaja sudoku ni, mana yang tiada. Okey, macam ni. Yang tiada ni rabbit di bahagian ni, ni di bahagian ni yang tiada rabbit. Okey, sekarang saya dah capai untuk level kedua. Jadi, macam biasa korang boleh dapatkan 30 koin, korang klik sahaja claim now. Macam biasa di bahagian ni akan muncul video selama 30 saat. Korang lihat video ni sampai habis. Kalau video dah habis, korang exit sahaja. Nanti korang akan dapatkanlah koin tersebut, barulah korang klik next. Jadi guys, korang teruskan sahaja bermain di bahagian ni sehingga capai level 20. Kalau 20/20, korang akan dapatkan RM12. Begitulah cara untuk dapatkan duit daripada aplikasi ini, yaitu duit hijau. Korang boleh bermain di bahagian challenge ni. Untuk di bahagian bawah ni pula, yang level 14, kalau korang bermain di bahagian ni, korang lengkapkan sehingga level yang lagi tinggi, level 1000, level 2000, mana tahu ada yang boleh saya selut, guys. Okey, di bahagian ni korang boleh apa ni? Dapatkanlah di bahagian ni. Sekarang saya dah level 3, tengah menuju level 4, korang akan dapatkan 1000 koin dan level korang di bahagian ni pun akan meningkat. So level di bahagian ni yang paling penting untuk korang keluarkan korang punya coins di bahagian ni untuk capai withdrawal ratio yang lagi tinggi. Barulah pengeluaran ke dalam tasyenggo kamu sedap. Korang maksud banyaklah korang akan dapatkan. Kalau korang keluarkan semasa korang withdrawal ratio 1%, korang cuma akan dapatkan 1% daripada duit yang terkumpul di bahagian ni. So cara lain untuk dapatkan duit daripada aplikasi ini, yaitu duit hijau, guys. Korang boleh pergi di halaman bawah ni, klik invite. Korang boleh invite orang lain, guys, ke dalam aplikasi ini untuk dapatkan ganjaran sebanyak 1500. Kalau kita klik masuk, guys. Okey, korang kena invite orang lah untuk dapatkan duit hijau. Korang invite 20 orang, korang akan dapatkan RM2. Sehinggalah korang invite 6000 orang, korang akan dapatkan RM550. So, duit hijau beginilah kalau korang nak dapatkan dengan invite. Yang pertama tadi, seperti yang saya bagi tahu, korang boleh dapatkan duit hijau dengan cara korang lengkapkan di bahagian challenge. Di bahagian home. Okey, di bahagian challenge ni korang lengkapkan untuk dapatkan RM12. Saya tak tahu berapa nilai yang seterusnya, korang cuba sahaja. Cara lain, korang boleh pergi di bahagian bawah ni, rewards. Okey, exit dulu. Okey, korang login setiap hari, korang boleh dapatkan jumlah-jumlah koin di bahagian ni, guys. So, kita klik masuk. Korang boleh login sehingga hari ke-30, korang boleh dapatkan 30,000 koin lah. Untuk hari pertama, korang akan dapatkan 98. Nak login senang saja, korang klik saja check in. Macam biasa akan muncul satu video, korang lihat video ni sampai habis. Okey guys, di sini kalau korang lihat saya dah dapatkan 98 koin setelah saya login untuk hari yang pertama, guys. So, korang kena login lah sehingga hari yang ke-30 untuk korang dapatkan duit daripada aplikasi ini ataupun jumlah koin di bahagian ni lah hari 30. Jadi guys, di bahagian ni ada banyak lagi yang korang boleh buat. Korang klik saja di bahagian ni, allow notification. Macam ni korang boleh dapatkan sehingga 100,000. Macam ni korang boleh bermain game seperti saya tunjukkan tadi. Korang lihat video boleh. Di bahagian ni use 5 kali. Tak tahu di bahagian ni, tapi korang boleh dapatkan lah jumlah koin di bahagian ni.
Setakat ini itu saja yang perlu korang tahu. Yang paling penting, korang boleh masukkan kod, korang akan dapatkan RM15. Korang buat di bahagian challenge ni, otomatik korang dah dapatkan RM27. Tapi untuk keluarkan duit, korang kena kumpulkan RM200 pertama korang. Jadi ini merupakan video pertama saya berkenaan aplikasi Lucky Sudoku ni. Saya pun baru try, guys. Jadi guys, kalau korang berminat untuk dapatkan duit daripada aplikasi ini, korang boleh cuba aplikasi ini. Aplikasi ini sama macam aplikasi yang saya review sebelumnya, guys, seperti aplikasi Crazy Bird, Super Bird, Crazy Hero. Banyak lagi lah aplikasi yang kita boleh keluarkan ke dalam Touch & Go e-wallet RM200. Jadi bagi korang yang berminat, korang boleh download aplikasi ini, ada di description di bawah. Klik saja link tersebut kalau korang berminat. So, itu saja video kali ini. Kita jumpa next video, guys. Untuk video-video yang seterusnya, Assalamualaikum and peace.